kalau kita tak ada urusan penting di luar, kalau boleh duduk di rumah untuk tempoh 2 minggu saja. Kalau kita boleh duduk di rumah untuk tempoh 2 minggu, kita boleh memutuskan penurunan jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Dan kalau kita terpaksa keluar daripada rumah, pastikan kita patuhkan SOP, pakai pelutup muka, amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan kerap mencuci tangan. Elakkan tempat yang sesak, tempat yang sempit dan elak bersembang dengan jarak yang dekat. Itulah vaksin yang kita ada. Sekarang ini kita tak ada vaksin, kita tak ada ubat. Tetapi kita boleh elakkan dijangkiti kalau kita patuh pada SOP yang telah diketengahkan. Isu kita ialah ketidakpatuhan kepada SOP. Jadi sama-samalah kita jaga kita jaga keluarga kita, kita jaga masyarakat dan negara kita.